ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته الى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله جنود السماوات والأرض Wa kanallahu azizan hakima. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya, Jani dengan melaksanakan segala titah perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang berjaya di dunia dan juga di akhirat. Bersempena dengan hari tu yang ke-63 yang akan sama-sama kita raihkan pada tanggal 1 Jun 2021 akan datang. Maka mimbar hari ini akan mengutarakan khutbah khas bertajuk Judi Emampan, Ruang Angkasa Aman. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ketumbukan tentera udara di Raja Malaysia yang wujud pada hari ini adalah merupakan kesinambungan daripada usaha dan jasa yang telah diperingatkan yang telah dikeringatkan oleh panglima-panglima para pegawai dan anggota yang terdahulu. Kita di sini menggenggam amanah mereka untuk meneruskan kesinambungan tanggungjawab ini demi kedaulatan negara Malaysia ibu pertiwi yang sama-sama kita cintai. Jasa dan pengorbanan pahlawan udara, tanah, air didoakan agar mendapat ganjaran yang setimpal di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dengan tekad yang bulat akan terus teguh memegang prinsip perkhidmatan dan bergerak selari dengan tema teori emampan, ruang angkasa aman. <tuh> Sesungguhnya perjuangan mempertahankan dan mengekalkan kedalatan setiap inci ruang angkasa tanah air kita daripada musuh dan penceroboh asing adalah satu jihad fi sabilillah. Daripada Ibn Abbas ia berkata, Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud dua mata yang tidak akan disentuh oleh api neraka yaitu mata yang menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan mata yang pada malam hari berjaga kerana membela agama Allah mempertahankan tanah air hadis riwayat Tirmizi Justru kita adalah pejuang kita adalah pahlawan kita adalah benteng pertahanan negara kita adalah pemegang amanah menjaga kesucian agama, kehormatan bangsa serta kedaulatan negara tercinta adalah penting bagi setiap anggota TDM dengan aset TDM yang sedia ada sentiasa dalam keadaan siaga dan memenuhi keperluan pertahanan negara yang tercinta ini. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Menerusi perutusan tahun baru 2021 oleh Panglima Tentera Udara Jenderal Tan Sri Akbal bin Haji Abdul Samad TDM telah melancarkan secara resmi Pelan Pembangunan Keupayaan TDM 2055 atau lebih dikenali sebagai CAP 55. Pelan ini dibangunkan bagi menjamin pelaburan pertahanan secara mampan. Untuk membolehkan TDM mencapai ciri-ciri angkatan udara yang kredibel dan perspektif penuh. Sekaligus memenuhi keperluan angkatan masa hadapan. Seperti yang telah digariskan dalam kertas putih pertahanan, pendekatan strategik yang diambil dalam Cap 55 berpaksikan kepada dua perkara. Iaitu pertama, mengurangkan jurang keupayaan dan yang kedua, meningkatkan tahap kesiagaan TDM. Oleh itu, semua warga TDM seharusnya mengambil antibar daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-60. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Fa'iddu lahum mastata'tum min quwwah amin ribatil khail turhibu nabihi aduwallahi aduwakum wa akharin min dunihim la ta'lamunahum Allah ya'lamuhum fama tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa wa antum la tuzlamun maksudnya dan sediakanlah untuk menentang mereka Musuh-musuh yang menceroboh segala jenis kekuatan yang dapat kamu sediakan Dan daripada pasukan-pasukan berkuda yang lengkap sedia Untuk menggerungkan dengan persediaan itu Musuh-musuh Allah dan musuh kamu Serta musuh-musuh yang lain dari mereka Yang kamu tidak mengetahuinya Sedang Allah mengetahuinya Dan apa sahaja yang kamu belanjakan pada jalan Allah Akan disempurnakan balasannya kepada kamu dan kamu tidak akan dianiayai Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Sesuatu yang mesti difahami oleh seluruh warga TDM bahawa keupayaan dan kesiagaan angkatan yang menelan belanja berbilion ringgit hendaklah dikendalikan oleh warga TDM yang mempunyai kecermelangan modal insan human capital excellence. Sesungguhnya kemenangan tentera Islam zaman silam yang tertulis dalam lipatan sejarah perkembangan Islam telah membuktikan bahawa kombinasi al-qawi kompetensi atau dalam konteks ketenteraan disebut kesiapsiagaan angkatan digabungkan bersama al-amin iaitu integriti akan melahirkan modal insan ketenteraan yang mempunyai kekuatan tempur kerohanian spiritual combat power sekaligus dapat mendepani musuh durjana seperti yang telah dilahirkan oleh Khalid Al-Walid Muhammad Al-Fatih dan Salahuddin Al-Ayubi. Sewaktu Salahuddin Al-Ayubi hendak menawan semula Baitul Maqadis dari tangan tentera Nasrani, beliau meninjau kesiagaan rohani tentera-tenteranya. Di malam itu, beliau berjalan meninjau dari kemah ke kemah. Beliau mendapati ada nya yang sedang kiamun lail. Ada yang sedang membaca Al-Quran. Ada yang sedang berzikir. Dan ada yang sedang tidur nyenyak. Keesokan harinya, beliau mengumpulkan seluruh tenteranya lalu berkata bahawa mereka diminta bersiap sedia untuk ke medan perang kecuali yang tidur nyenyak semalaman. Tidak diizinkan untuk turut serta ke medan perang dan diminta untuk pulang. Salahuddin Al-Ayubi berkata bahawa aku takut kamu akan menjadi hijab kepada bantuan Tuhan kerana tidak bermunajat di malam hari sedangkan kita sangat-sangat mengharapkan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Lalu tentera yang bangun di malam hari sahaja yang dimenangkan marakan medan perang hingga akhirnya mereka diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah hasilnya Baitul Maqdis berjaya ditawan semula oleh Salahuddin Al-Ayyubi daripada tentera musuh. Kata-kata agung kehebatan tentera ini seperti diungkapkan oleh Hasan Al-Banna mereka adalah ahli ibadah yang hebat pada waktu malam dan kiamul lail. Di siang hari mereka pula dengan kuda yang tangkas mendepani musuh-musuh Allah. Sila jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Aspek kebajikan dan moral anggota juga merupakan elemen penting pemangkin motivasi kerja bagi warga TDM dengan adanya persekitaran tempat tinggal yang kondusif, ruang pejabat yang lebih selesa serta struktur pentadbiran yang lebih sistematik dalam memberi impak yang positif pada tahap kecekapan dan kualiti kerja serta kehidupan warga TDM maka dengan adanya semua ini dapat memberi keseimbangan di antara tuntutan tugas kebajikan dan keharmonian keluarga bagi mencapai work life balance. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Mengakhiri khutbah mimbar menyeru kepada seluruh peringkat warga TDM untuk bersama-sama berusaha dengan sebaik mungkin untuk meneruskan usaha dan perjuangan kita dalam mencapai misi dan visi ke arah menjadikan curi emampan, ruang angkasa aman serta mendapat kepercayaan sepenuhnya serta meyakinkan masyarakat dan kerajaan Malaysia marilah kita sama-sama berdoa dan memohon kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala Semoga Allah memberkati segala usaha murni tentera udara di Raja Malaysia dan mengurniakan kita dengan kecemerlangan, keselamatan dan juga kekuatan yang berterusan. Insya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa la tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu 'aliman hakima." Dan janganlah kamu berhati lemah dalam mengejar mereka musuh-musuh Allah. Jika kamu menderita kesakitan, maka ketahuilah mereka pun menderita kesakitan juga. Sebab yang kamu rasakan sedangkan kamu masih dapat mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala apa yang tidak dapat mereka harapkan? Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Surah An-Nisa ayat 104. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. ويا نجاة التائبين